iza kana akhiruz zaman, apabila adalah di akhir dunia lagi akan datang tu. Nabi kecil masa ia ada 1445 tahun. Nabi kata bila siapa masa akhir zaman, pak kargo tu hebuai tah dunia. Ha, ingat molek. Pak kargo ni tu hebuai tah dunia. Tak ada. Nombor satu, yarfa'ullahul barakata fil ardi. Keberkatan dalam muka bumi tu hebuai. Tak ada keberkatan. Nah, yang keduanya, yarfa'ullahur rahmata fil qulub. Allah Ta'ala buat sifat kesiablah yang ada pada hati-hati manusia. Itu hebuan juga. Yang ketiganya, yarfa'ullahul adla minal hukam. Allah Ta'ala buat sifat keadilan daripada orang-orang hak jadi hakim. Tak ada. Sifat keadilan daripada para-para hukum, orang-orang hak jadi hakim, itu hebuan. Siapa dia duit banyak, ha sedekah. Mana gitulah dah. Tak takut dah, betul salah ke tak salah, asal siapa muka ni mu benar. Yang kepak hak paling hak paling teruk sekalinya, yarfa'ullahul haya'a minan nisa. Allah Taala buat sifat malu hak dak pekok sat ni. Sifat malu hak tak ada pekok 99 tu Tuhan buat apa? Tuhan buat tu baik sifat tu. Artinya mekuk dah. Mekuk tu Tuhan buat. Lepas tu gambar tengoklah bila Tuhan buat mekuk ni berapa jadi weh. Ha? Eh? Oh, lonjok ke semata. lonjok ke semata dah lah dia mekuk tak ada dah. Tidak kita dok pekuk walau je dok gelegak pun kau dah terkesok tudung gitu ya. Tapi bila kita buat bah tudung ni habis lah. Oh, waktu kau nyali poh nyali leh nyegi kok dah lah. Walaiyazabillah. Nah, ha ni dia panggil syo'eh bagi kelakuan akhir zaman kita nak lik tak leh. Kerana itu merupakan satu mukjizat yang diberitahu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita ni kena pegelak hukum syarak. Bila kita tengok benda tu nampak kata kemungkaran, wajib di atas kita kena lari. Berjaya tak berjaya, hak tu bukan kerja kita. Wa ma alaina illal balagul mubin. Tu je kerja kita. Nampak dah? Habis.